penumpang bas dicabul. Kejadian dipercayai berlaku di dalam sebuah bas di Ajil, Terengganu, menjadi topik utama hari ini. Info lanjut mengenai kes ini, kita bersama Assistant Commissioner Polis Tuan Sufian bin Sulaiman, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Terengganu yang berada di talian. Saya ACP Sufian bin Sulaiman, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Terengganu. Berkaitan dengan satu kes yang dilaporkan oleh seorang perempuan mangsa kes cabul, kita mengesahkan bahawa kita ada terima report, iaitu pada 8 hari bulan 5 2022. Report tersebut dibuat di Melaka, namun kita telah pun jadikan laporan tersebut sebagai report di Balai Polis Ajil untuk siasatan pihak JSJ Negeri Terengganu. Mangsa merupakan seorang pelajar IPG Durian Daun Melaka berumur 19 tahun, berasal daripada Macang, Kelantan. Mangsa telah menaiki bas ekspres pada 11.45 malam 7 hari bulan Mei untuk ke Melaka daripada terminal Macang, Kelantan. Dalam perjalanan, mangsa mengatakan bahawa seorang lelaki, iaitu suspek yang merupakan pemandu bas ganti, iaitu pemandu bas yang kedua, tiba-tiba datang ke tempat duduk mangsa dan mengarahkan mangsa berpindah daripada tempat duduk mangsa single seat ke double seat tanpa sebarang alasan yang diberikan oleh suspek. Pada waktu itu, mangsa telah pun ikut arahan suspek dan berpindah lebih kurang jam 3 pagi dalam bas tersebut. Mangsa tiba-tiba sedar daripada tidur disebabkan oleh terkejut apabila mangsa nampak suspek berada di sebelah beliau. Pada waktu itu, mangsa tidak memikirkan sesuatu yang buruk. Namun apabila suspek cuba untuk selimutkan mangsa, mangsa menolak. Suspek telah pun merapatkan tubuh beliau kepada tubuh mangsa. Dan seterusnya, suspek meraba punggung mangsa. Dan pada ketika itu, mangsa menolak apabila suspek berbuat demikian. Terusnya, mangsa mengatakan bahawa apabila bas sampai di Bandar Melaka, mangsa terus ke Balai Polis berdekatan untuk membuat laporan. Di atas tindakan pantas dan cepat pihak JSJ Melaka, kita telah pun berjaya mengesan dan menangkap suspek. Dan seterusnya, suspek telah pun kita riman selama 4 hari sehingga 12 hari bulan 5 untuk kita jalankan siasatan lanjut. Bagi mengelakkan kejadian sebegini terjadi lagi, kita bersama ASP Zaza Dila binti Tumpang Elias Abdul Razak, ASP bahagian siasatan seksual wanita dan kanak-kanak di 11 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman untuk memberikan panduan dan nasihat terhadap kes-kes seksual seumpama ini. Antara tips dan juga panduan kepada anda semua, pertama, pastikan ahli keluarga tahu tempat yang hendak dituju. Kedua, pastikan anda membawa alat keselamatan dan juga pelindungan diri seperti mana contoh pepper spray dan juga payung. Ketiga, kenal pasti orang-orang yang berada di sekeliling. Dan yang keempat, ubah kedudukan di dalam pengangkutan awam dan duduk dengan jantina yang sama. Tindakan yang perlu diambil kepada anda semua sekiranya menghadapi kejadian sebegini. Pertama, jangan panik. Cuba tenangkan diri, jerit dan minta pertolongan. Kedua, rekod insiden kejadian. Ketiga, kenal pasti suspek dari segi fizikal, lokasi tempat kejadian, tarikh dan juga masa. Yang keempat, kenal pasti saksi-saksi kejadian, sama ada yang nampak ataupun yang mendengar kejadian. Dan paling utama, laporkan segera kepada pihak polis bagi mengelakkan insiden ini berlaku kepada orang lain pula. Kes disiasat di bawah Seksyen 354 Kanun Keseksaan kerana mencabul kehormatan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 10 tahun atau denda atau sebatan atau mana-mana daripada dua hukuman itu. Jenayah membawa padah. Bersama, kita memeranginya. Kalau bukan kita, siapa lagi?